Hai, nama aku Nija. Aku niaga makan. Buat food truck. So ni basikal aku yang aku guna masa galau 3 hari tu, penyertaan untuk tahun kedua. So basikal yang sama aku akan gunakan untuk gravel crusher juga. Okey, ni basikal aku yang aku guna untuk hari. Beli tahun 2021. Beli kat Pedalasia. Beli sebab colour je sebenarnya. Aku suka colour dia. Lepas tu baru tahulah pasal Curve ni, Australia punya brand. Frame steel, fork carbon. Sebenarnya agak oversize sikit dengan aku, tapi sebab dah beli kan, pakai je lah. So kita kokpit dulu. Kokpit ni aku rasa ni kokpit ketiga ni. Kokpit ketiga aku tukar. Lepas macam-macam saiz aku tukar. Daripada flare habis 460. So yang latest ni aku pakai zip 410 dengan control tag stem. Control tag ni pun agak baru juga ni. Ingat dalam 6-7 bulan aku baru tukar. Lepas bike fit baru kita dapat sizing yang ngam untuk kita punya reach. Aku pakai 70mm. Okey, untuk group set tak ada apa sangat. GRX standard je. Ni pun aku korbankan daripada band R5 kekah lah. Kita bawa pergi ke sini, kita salin dia macam tu. Aku tambah crank GRX sebab standard crank masa tu 38. So aku rasa aku nak laju sikit, aku tukar lah 42. Wheelset RSC carbon. Ni wheelset pinjam. Tak tahulah nak jual ke tak. Aku macam nak beli dengan dia, tapi dia macam tak tahulah dia nak jual ke tak. Tapi tak apalah. Okey, paling aku suka sekali dekat basikal ni sebenarnya tayar lah. Tayar ni dah berusia 2 tahun. Masa nak beli tu menggigil juga, sebab tayar ni mahal sebenarnya. Tapi untuk 2 tahun ni aku sangat puas hati lah. Orang kata berbaloi lah dengan apa yang aku beli. Dah 2 galon. Cameron, aku dah pernah touring daripada Kota Baru sampai JB pakai tayar yang sama. Kalau ikut mileage dekat Strava tu dalam 5,200 km menggunakan tayar yang sama. Dan boleh tengok dekat sini dia punya knob ni masih keras dan tebal. Basically dekat galau aku survive lah dekat semua section. Peanut butter ke, dekat Utah ke yang susah. Cuma kena main PSI je. Untuk seat post dengan saddle, tahun ni aku baru tukar ke Fizik. Sebelum ni aku pakai Brooks. Brooks tak best sangat lah untuk aku, so aku lagi suka pakai Fizik lah. Seat post zip, service cost sama dengan cockpit. Headset aku tukar ke Chris King. Sebab masa tu kebetulan aku tengah servis dekat kedai basikal tu, dia ada stok. So aku terus ambil je lah. Lagi satu, aku ada dia tak adalah best sangat pun. Nama dia Sema untuk BB. Tapi untuk 2 tahun lebih ni dia sangat perform lah. Aku tak tahu apa model dia, tapi aku tak payah risau sangat pasal maintenance. Sebab kalau ada batu pasir masuk, dia crushkan batu pasir tu. So tiap kali aku pergi full service, aku expect ada something melekat ke kat dalam. Pomen akan cakap kau punya BB okey. Sema Ceramic. Thanks to Cik Wan Pedalasia sebab dia yang installkan. Okay, untuk disc aku pakai Shimano XT 160mm. Okay, aku kena terima kasih banyak dekat Apin lah. Sebab daripada mula basikal ni, daripada mula frame ni aku beli, dia paling banyak recommend aku. Paling banyak. Ada certain benda yang tak boleh buat pun dia yang buat. Dia member rapat rumah dekat. So apa-apa reference aku banyak refer ke dia lah. Daripada segi cockpit, wheelset, tayar, drivetrain. Mostly lah boleh berani cakap lebih daripada 70% dia yang recommend untuk setup benda ni lah. So terima kasih juga kat Apin. Apin ni macam mutiara lah.
Ini altitude, longitude untuk Melbourne je sebenarnya. Aku pun dulu pelik juga apa benda ni. Aku try search Google. Yang ini kalau kau search ni kau akan dapat location dekat Google Melbourne lah. Melbourne tu kedai pada curve ni lah. Dia berpusat di Melbourne. Tapi frame ni dia design kat Itali. Dan dia pakai Columbus tubing. Columbus apa aku tak ingat, dia ada stiker kat sini. Tapi lepas a few race, stiker tu pun dah tanggal. Tak ingat lah, tapi dia Columbus. Okay, next event pasal ni tak ada apa-apa lah aku dah tukar kot. Sebab gap dia dekat sangat. Aku akan pakai setup yang sama. Cuma aku rasa aku tukar batik je kot. Sebab aku banyak kayu trainer sebenarnya. Jadi bila pakai trainer ni, bahagian kokpit akan cepat rosak lah. So ni dalam, aku dah beli dah pun batik. Tinggal tukar je. Untuk next event, Rebel Crusher, sahabat bernam. First time join event Komeng. Lepas Rebel Crusher, aku ke PTP, Pelan Tapi Pati. Dia tak ada apa sangat, dia basically cuma climbing ke Cameron. So itu je event terdekat. Aku lepas ni rasanya banyak buat solo ultra distance je kot. Macam Audex lah tapi buat sendiri. Okay, ni anak aku yang kecil, yang bongsu nombor 2. So basically ni lah penguat. Tiap kali kayu motivation. Ada seorang lagi tengah sekolah, kakak dia. Ni lah orang kata cahaya hati cahaya motivasi macam itulah.